Bangun! Assalamualaikum adik-adik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, semua duduk. Adik, kita dah semakin dekat kan dengan program? Betul tu Husna. Bila program tu akan berlangsung? Program tu kan akan berlangsung pada hari Rabu, 7 Februari. Kejap. Program apa tu, adik? Oh, program hari ini kita ada misi utama sekarang. Kau perlu mengambil purifikasi daripada muadibah alia untuk diserahkan kepada sekolah Tahfiz Sahabat Insani. Misi ini sulit. Hati-hati dengan pemberian. Pengkhianat datang ke sini membawa rancangan yang jahat, ingin merampas purifikasi kita. Kau kena antara tanggungjawab ini, Rozi. Hari ini mereka akan dikukuhkan. Mereka
dinamakan sebagai Majlis Haflah Al-Ilmi. Tahniah diucapkan kepada pelajar-pelajar yang cemerlang. Bangun. Terima kasih Adik Asyik.